Halo, assalamualaikum guys. Selamat kembali ke Haris Zone. Okey lah guys, setelah berapa bulan abang tak post video, dan bagi korang boleh tahu ya, abang post macam-macam short video dekat YouTube channel abang. Tapi hari ni akhirnya abang dapat peluang untuk menshootkan video. Dan seperti korang dah tengok ke community post di channel abang tu, abang ada buat video. Dan video barang yang abang akan unbox adalah, korang boleh tekakan apa? Korang boleh tekakan, of course lah korang boleh teka, iaitu Ultraman DECKER. Ya, ini dia DX pertama abang. Dan abang guarantee ini bukan bootleg, ini bukan fake lagi. Dan abang faham pada korang semua yang video-video Ultraman DX yang abang ada buat berapa tahun dan bulan lepas abang ada post tu, dan macam-macam lah komen, katanya fake lah, katanya bootleg lah. Jadi abang memang faham pada korang yang abang faham memang betul, memang bootleg dan nampak macam ori, tapi dia hanya fake saja. So jadi abang guarantee hari ni abang akan unbox yang original punya, DX punya. Dan yes, inilah dia Ultraman DECKER DX. Sorry, abang tak hafal dia punya DX dia. Tapi tak apa, mari kita tengok kotak dia dulu. Okay guys, let's go. Okay, melainkan abang nak tunjuk dekat atas meja, tapi ini saja close up, tapi korang tak nampak muka abang lah, tapi korang boleh nampak kotak ni ya. Okay, tak apalah, abang masukkan sekali muka abang lah. Alright, so inilah dia DX DECKER. Tengok ni guys. Okay, kita tengok dekat tepi ni, kita ada macam-macam. Dekat tepi ni kita boleh nampak DECKER dengan type dia. Kita ada strong, miracle dengan flash. Bawah ni pula ada kad kaiju, macam-macam kaiju ya. Kita ada Windom, kita ada Agira, kita ada Miklas ya. Dan di belakang kotak kita ada dia punya instruction dia, cara guna dia. Dan cara guna dia, masukkan kad, bertukar jadi DECKER. So dalam kotak ni korang akan dapat dua kad saja, iaitu miracle dengan strong. Dan kalau korang nak dapat sorry flash dengan strong. Kalau korang nak dapat miracle dengan kad lain, korang boleh je pergi ke Shopee ataupun ke mungkin Toys R Us ada jual juga. Tapi melainkan abang rasa korang recommend cari dekat Shopee aja, sebab Shopee ada banyak dia jual kad-kad Ultraman DECKER ni. Dan di sebelah sini kita ada, okay, seperti abang mention, dia akan bagi dua kad saja, iaitu flash dan strong. Okay, di atas kita ada kita ada host dia, dan bawah dia pula kita ada instruction dia juga. Macam mana ni, so korang boleh nampak kotak ni dah hancur. Tak apa, abang still recommend dalam dia tak hancur lah. Okay, jangan buang masa lagi, mari kita buka kotak ni dan tengok dalam dia. Okay guys, let's go. Okay, abang memang excited sangat sebab ini first time berdapat original punya. So kita tengok dalam dia ada apa. Okay, buka. Dan ready guys. Oops, boleh jatuh juga kejap ya guys. So ini dia punya packaging dia. Wow, bagus guys. Mana ni? Percaya, first DX abang. DX pertama abang akhirnya. Okay, ada benda yang terjatuh dalam kotak ni. So dalam kotak ni, what do you know? Korang dapat, abang lupa nak mention pada korang. Korang also akan dapat, korang nampak tak benda ni? Nampak tak? Yang silau ni. Inilah korang boleh dapat. Rasanya ni adalah free gift rasanya. So korang dapat hyper key dia dengan 3 kad special golden. So kita akan test noise dia. Okay, so kita buka dia punya package dia. Let's go. Alright guys, ini dia. Rasa dah easy ya. Inilah dia guys, DECKER. So korang tak rasanya macam tu. Okay, so ni butang untuk tekan, dan ni butang untuk tarik. Nampak? Nice So korang boleh tahu
Dia macam nampak muka Ultraman Decker. Macam alat transformasi macam Ultraman Dynam juga. Dia pun ada muka di alat transformasi dia. Dan dia punya spark dia seperti Ultraman Dynam juga. Okay, very nice. Abang pakai pun dah okay jadi. So bateri yang korang boleh pakai adalah bateri AAA. Tak kisahlah brand bateri apa, tapi korang kena cari bateri AAA lah. So rasanya dia tak letak dia tak letak punya bateri lagi. So dia tiba masanya untuk abang letak bateri dia. Okay, let's go letak bateri dia. Jom. Alright guys, bateri dah masuk. So mari kita tekankan noise dia. Nice. Okay. Okay, kita ambil. Sebelum kita ambil special edition card tu, kita ambil card form dia dulu. So kita tahu asal dia punya transformasi pertama adalah flash type. So kita tengok card dia dulu sebelum kita buat bunyi. Dan ini dia card dia. Wow. Yo, dia silau nampak. Ni pun. Okay, so jangan buang masa lagi. Kita bertukar. Okay, so betul lah abang buat dan sana. Alright, so sini korang boleh tengok lah. Okay, sorry. So guys, silap macam ni. So korang buat bunyi dan korang masukkan kad. See? Then korang tarik ni dan tekan butang. DECKER! Ya, itu dia lah guys, flash type. So apa kita buat adalah, apa kata kita tekan butang sekali lagi. So Ultraman DECKER. Okay, sekali lagi. Okay, benda sama juga. Alright, nice. Okay, so kita keluarkan kad ni. Okay, dia ada bunyi dia. Next kita mana pula? Kita try power type. Here we go. Okay. Sekali lagi, kalau korang nak buat bunyi dia, korang kena tekan butang ni juga. Dan masukkan kad ni. Okay. Kita kena masukkan betul-betul Dia elok sikit. Jangan kasih dia kasar. Okay. Alright. Here we go. And yes. Warna merah guys. Macam scene dia bertukar macam dalam episod dia tukar jadi power type. Ultraman DECKER, strong type. Ya, strong type guys, strong type. Tadi abang dia cakap power type ke? Rasanya lah. Sorry Ultraman 3 pula. 3. Okay, so itulah dia power type. So kat sini korang boleh lah nampak Ultraman DECKER dalam power type punya mode. Strong type. Strong type. Okay. Alright. So kita keluarkan kad ni. Alright. Dan sekarang barulah kita boleh guna golden card dia. Okay. So dalam ni ada 3 kad dia. So abang akan tunjukkan korang satu persatu. So korang akan dapat 3 kad, iaitu Ultraman Hayata, original Ultraman yang pertama. Next, Ultraman Z dengan Belia Rock. Akhir sekali kita ada Trigger, Ultraman Trigger. Okay. So mari kita start ikan mereka dan apa kita dapat bila kita masukkan kad.
Okay, so first kita letak ini dulu. Oh, buat pula. Alright, kita tekan butang ni. Sekarang kita masukkan Ultraman Hayata. Okay, so kita masukkan. Alright, here we go. Wow. Ultraman, Brother's Metal Version. Oh, metal version, yeah, nice. So kita tekan butang sekali lagi, apa kita dapat? Wow. Wih, wih, wih. Ultraman Kyodai, Ultraman Brothers. Nice, not bad, huh? Okay, next card. So kita bukakan and okay, sekali lagi tekan butang ni. Sekarang kita masukkan kad Ultraman Z. Okay, so apa masukkan, tak kokemik pula kad. Okay, itu dia. Ready kan guys? And Ultraman Z. Yeah, let's go. Z. Ultraman Z Original. Alright. Okay, kita tekan butang ni sekali lagi. Okay, rasa macam tak ada bunyi suara Ultraman Z. Tapi tak apa, still okay. Alright, next card pula. So keluarkan. Next card, kita akan masukkan card. Card yang terakhir ialah Trigger. Okay, butang sekali lagi. Let's go. Alright. Apa yang kita masukkan? Okay, here we go. Ya, itu dia suara Tango, Manaka Tango. Oh, King Trigger. Oh. Multi-type. Okay, kita tekan sekali lagi. Oh, sorry, Trigger. Oh, nice. Okay, jadi itulah dia kad 3 golden card kita ada, iaitu Hayata, Z dan Trigger. Okay, sebelum kita tambahkan video untuk hari ni, abang nak tunjuk lagi satu hyper key dia. Dan hyper key dia adalah, yup, korang boleh teka, DECKER. Okay, so kita buka DECKER ni dulu. Give me a second. Okay, sekarang kita dah ada DECKER. Nice. Okay, so rasanya dia ada bunyi ke tak? Ke bateri dia dah masuk? Sekejap, kita cuba. Well, tak ada bateri, tak masuk lagi. Okay, sekejap, abang akan check bateri apa dia guna. Okay guys. Okay guys, so abang dah check bateri dia. Rasanya bateri dia tak guna macam bateri yang macam AAA ke apa ke. Tapi abang rasa dia guna bateri yang bulat tu. So sebab tu lah dia punya size dia kecil untuk bateri yang bentuk bulat. So rasanya itulah, rasanya abang kena cari bateri tu dan bukan bunyi apa yang kita buat. Dan bagi korang tak tahu, abang tak ada trigger punya spark lens, tapi mungkin abang akan cari pada video yang akan datang. Dan yup, itu dia Hyperkey DECKER.
Okay lah guys, itulah video untuk hari ni. Harap korang enjoy. Dan jangan lupa like, share dan subscribe ke video abang, sebab video channel YouTube channel abang dah pun capai 3,000 subscribers. So terima kasih banyak guys sebab support abang, dan mungkin abang akan reach ke 100 subscribers ke, or more like nanti mungkin akan datang, tapi lambat lagi. So kalau korang suka video ni, jangan lupa like, share, subscribe dan komen di bawah kalau apa opinion korang pada video tu hari ni. Jadi itu saja untuk daripada abang. Sekian, terima kasih dan jumpa korang ke video seterusnya. DECKER.